Selamat datang Tan Sri Annuar Musa. Kenapa tak pakai baju merah? Semalam pakai baju pink, hari ni pakai baju biru. Kita nak suruh Tan Sri ketuk ketampi, betul tak? Ya. Berani masuk ke pemimpinan wanita tidak pakai baju merah. Walau bagaimanapun, oleh kerana kita amat sayang kepada ketua perdagangan kita, betul tak? Bukan kerana beliau handsome. Ya. Tetapi kerana beliau rajin dan committed menjalankan tugas. Terima kasih Tan Sri Annuar. Kami wanita amat menghargai pengorbanan dan juga sumbangan Tan Sri kepada parti yang kita sayangi.